Syari Anwar bin Muhammad Shah. Nama badut Kiki Clown. Asal KL, kawasan Maju. Lama dah habis sekolah lah. Sebelum ni pun kerja stationery lah, entertainment juga lah. Pusing kat Malaysia lah. Jadi clown kan. Macam mana boleh minat lah jadi clown. Macam okay, sebab tengok ramai sangat, tak ramai jadi clown. So macam tengok orang buat balon, badut-badut ni buat clown, bagi balon ada budak kan. Macam seronok kan, happy ke orang. So benda tu macam buat diri kita jadi happy balik kan. Bila kita happy ke orang happy kan, kita pun jadi happy lah. Banyak tu. Kadang-kadang ada setengah tu macam kita bagi belu kepada budak-budak. Tu mak bapak dia orang yang nak cepat-cepat kan. So macam kita kelang kabut. Kadang ada sampai budak jatuh. Berebut belon kan. Itu banyak kali kena tipu orang. Dia macam orang kata apa, agent lah. Sebelum ni kerja dengan orang kan. So belum jadi buat kopi sendiri, kena tipu orang banyak kali lah. Show kalau pada orang lah, tengok setengah orang lah, macam birthday party kan. Kita akan seminggu lah sebelum tu confirm kan. Lepas tu macam pagi bila sampai time date, kita akan make up lah siap dari pagi, beli barang-barang semua kan. Kat rumah, make up rumah siap-siap setengah tu, make up kat sana. Kat tempat rumah kau orang tu, kadang kat rumah. Tengok lah pada tempat kan, kalau jauh kita make up siap-siap lah. Lebih senang kan. Setengah pihak boleh terima, setengah pihak tak terima. So kadang kita terpaksa lah layan kan. Kadang orang cakap apa pun kita buat tak tahu je. Sebab kita dah tahu kita ni jenis entertainment menghibur orang. So kita kena layan lah. Mana yang boleh kita layan tu layan. Kalau tak layan tu diam lah. Kata apa, badut kan, nak IP ke orang. So kadang kita sakit hati pun kita diam je lah.